ararken sen de buldun kendini insanlığın dert eyledin derdini. Jadi perkara pertama kita kena buat sebelum masuk Ramadan ni yang macam mana disebut dalam hadis wasa'il fi syahr Ramadan adalah apa dia? Berseronok di bulan Ramadan, kena masuk Ramadan ni kena seronok dulu. Dan kita kena dengar ungkapan tak sabar Ramadan kali ni. Nak semayang semayang mana? Funny.